Upin, Ipin, mari makan. Akhirnya, dah 3 hari tak makan. Betul, betul, betul. Makanan apa, Opa? Wah, ayam goyang. Saya suka. Saya juga suka. Ha, mari duduk. Jom makan. Ini apa? Itu tulang. Sedap. Saya hanya mendapat bulu. Sudah cepat makan, jangan banyak cakap. Macam mana tulang boleh dimakan? Bolehlah. Tak boleh. Boleh. Tak boleh. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Sini biar Opa makan. Sedap. Oh tidak, Opa